Look at that. This one. Panca yang satu tu. Tak ada. Ya, ada panca yang satu. Satu lubang. Tak ada. Ya, kerja tapi nak buat cepat. Tapi bang, kedai gambar memang macam tu lah. Semua orang ada pengalaman bekerja. Dan sekarang Abang Saiful nak bercerita pengalaman bekerja di sebuah kedai gambar di Kota Baru, Kelantan. Tapi gambar-gambar bukan Melayu lah. Thailand. Tapi Thailand tu. Aku confuse dia lelaki ke perempuan. Nak dipendekkan cerita, Abang Saiful pernah menerima satu gulung filem untuk cuci. Filem itu dibagi oleh seorang awet bertudung. Awet bertudung ni pun pergilah kedai dia dan bagi gulungan filem tu dekat Kesha sambil dia cakap, "Akak, ini filem ni akak yang cuci ke?" Lepas tu awet Kesha tu cakap, "Akak yang cuci." Jadi dengan selambanya budak tu pergi bagi gulungan filem tu dekat Kesha tersebut. Tanpa mengetahui yang sebenarnya Abang Saiful yang yang cuci gambar tu. Sedang gambar tu dicuci, gambar tu adalah sebenarnya kumpulan gambar-gambar yang tak senonoh awet tersebut dengan tak tahu lelaki mana. Mengejutkan kan? Aku pun terkejut. Ada ke nak pergi cuci gambar bogil kat kedai? Hari ni cerita pasal Rohia. Please guys, just don't ask me if I'm busy or not today. I'm extremely busy. I'm editing this video minimum 2 hours each and every day. No, because I've seen people who edited the video about 15 minutes. Yeah. It's fun. It's new thing. Nanti, kalau you know, you vlog tu was like 41 views. Tiba-tiba ternaik sikit like 42, which is me lah. Mesej dengan carut. Carut tak? Dah 2 minggu tak nyala sebab malam pergi balik malam. Ada company smoothie naik pula. Ada masa kau nak pergi lah sini. Baik dengan Mak. Walking to MACD for our movie night dinner. Macam sama tu. Bila lah sial nak masuk dapur. Lapan dah ni. Saya ingin siap. It's happening. It's happening. Happening. Ciao.